Assalamualaikum. Kali ini kita ada mainan Sonic dan Super Mario. Biar nak buka. Lagi. Lagi. Bom. Lagi. Yang saya. Lagi. Ayah ada lagi 3. Bom. Yes. Boleh tak buka. Saya baca tarik je. Buka. Ada. Cimi tak boleh. Tarik je. Tak boleh. Itu. Kita ada Sonic dan Mario. Sonic dan Super Mario. Tada, tengok lagi. Tada. Tiga tang. Ada nyam. Lah, ni kau 1 2. Ni kebom. Sini. Lah. Ni dapat. Sini. Tomoy. Kan. Aca ada Sonic. Okey, tunjuk mana Sonic Aca. Ini. Okey, tu warna apa? Pink. Tunjuk. Tu warna? Biru. Pandai. Satu lagi. Merah. Pandai. Satu lagi. Biru. Pandai. Lagi. Pink. Lagi. Kuning. Lagi. Kuning. Oren lah. Oren. Kuning. Hai, kita ada Super Mario. Ini. Apa lagi, Bang? Dulu. Mario ya. Super Mario. Super Luigi. Tengok. Kata Luigi. Oi. Okey, kita ambil. Ini kita. Luigi kita. Ada kakak. Ada kopi topi ada. Ada ini. Oh, kita dapat. Baby tu lagi. Oi, kemana? Panggil lagi lah. Satu. Dua. Tiga. Mario lagi? Ya, pakai Luigi pula. Luigi. Lagi? Itu je. Tak ada gorila. Princess. Princess lagi. Yalah, yang satu. Kaki jatuh. Mario yang pertama. Okey. Kenapa jatuh ke kiri? Kita kaki je. So. Oh, kata. So dah. Tidak ini panjang. Ni apa? Segala kan awan. Awan. Ni Cawan. awan. Aduh. Kucing ayah. Okey, yang ni apa pula? Sonic. Okey, ada Sonic.
Tu kan dia bagi tolong. Cepatlah. Yang lagi kuat. Kau tu itu bersengit. Mana kuat? Tak sengit. Kan macam ni. Satu pun okey dah. Rugi dah game ayo kata. Oi. Ha. Cik. Cepat. Oi. Oi. Kita baca dalam ni. Oi. Okey, ada berapa? Lagi cepat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 je, mana ada 7. Hello. Sonic hitam? Tak ada ke Sonic hitam? Oi, yang yau. Oi. Ya. Ya. Jangan nanti akan ya macam ni. Sebab bayar ah. Ini rugi. Yap. Dadah. Sonic itu boleh tadi kuning. Apa tu? Itu kuning. Itu kuning. Biru. Ini lah. Ini. Wow. Bikin apa ni? Ya betul. Kita boleh bangun. Jatuh. Ini ah. Dia jatuh ah. Satu, dua, tiga, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 7, 15, 16, 17, 18. Okey, ada berapa semua? 8. 8 apa? 18. Satu, dua, tiga, 4, 5, 6. Ada berapa Sonic? 6. Jumpa lagi. Bye-bye. Bye. Goodbye. Jangan lupa beli Super Game Ayo dan Sonic. Yes. Bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.